Gai, karo ta makaduri haki. Gai, muri ana gira lagui. Gai. Ngapene gatte? Muanora dadi. Ah. Nana jawake. Gai karo. Muaka akinya je, tuwa komi tuwezi. Tuwa lato mune kabobi. Tuwani kula gatte haramudu. Gai, ate alar muka rumah gai karo sawe. Gai. Oh, ni ate ya. Ay, karo besa wa. Dike, no, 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 no. Ini kira ni nak aku ya, nak kau lagi kau ni terus. Kita nak kau yang nak aku, kita nak kau yang nak betrayas. Kau? Nak nak kira. Kita dua orang itu ani friend enemies. Kau buat mana baba? Nui nani dani? Kau ani sini ya? Kau? Kau buat mana? Kau baba?